Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kita kali ini, kita akan belajar tentang kitab Al-Quran. Pelajaran 2, kitab Al-Quran. Iaitu yang pertama, unit 1, hubungan Al-Quran dengan kitab-kitab yang lain. Unit 2, pengertian Al-Quran. Unit 3, Al-Quran sebagai mukjizat. Dalam hasil pembelajaran antum pada kali ini, yang pertama, antum akan dapat menyatakan hubungan di antara kitab Al-Quran dengan kitab-kitab yang lain. Yang kedua, antum dapat menjelaskan mukjizat terbesar bagi Rasulullah, iaitu Al-Quran. Dan yang ketiga, antum dapat menjelaskan pengertian Al-Quran. Dalam unit 1, hubungan Al-Quran dengan kitab-kitab yang lain. Muka surat 12. Al-Quran dan kitab-kitab yang lain diturunkan oleh Allah untuk mengajak manusia mentauhidkan Allah. Syariat setiap kitab Taurat, Zabur dan Injil adalah berbeza mengikut tempat, masa dan umat tertentu. Al-Quran pula ialah kitab yang terakhir yang diturunkan oleh Allah. Ia menjadi pelengkap kepada kitab-kitab sebelumnya. Isi kandungannya sesuai untuk semua tempat, masa dan keadaan. Dalam jadual ini, terdapat kitab, nabi, umat dan kandungan bagi keempat-empat kitab, iaitu Zabur, Taurat, Injil dan Al-Quran. Kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud dan umatnya adalah Bani Israel. Kandungannya hikmah dan nasihat. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, umatnya Nabi Israel dan kandungannya pengajaran dan bimbingan. Kitab yang ketiga, Kitab Injil, diturunkan kepada Nabi Isa, umatnya Bani Israel, kandungannya hikmah khusus untuk Bani Israel. Dan yang paling terakhir adalah Kitab Al-Quran, diturunkan kepada Nabi Muhammad, umatnya adalah seluruh manusia. Kandungannya adalah syariat untuk semua manusia. Dalam unit 2, pengertian Al-Quran. Al-Quran ialah kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad melalui perantaraan Malaikat Jibril. Merupakan mukjizat terbesar. Membaca Al-Quran adalah ibadah, dapat pahala dan keredaan darinya. Al-Quran adalah isi kandungan Al-Quran tidak berubah-ubah. Al-Quran mengandungi semua aspek kehidupan. Dan Al-Quran dapat menjelaskan perkara sam'iyat. Dalam unit ketiga, Al-Quran sebagai mukjizat. Apakah mukjizat terbesar bagi Rasulullah? Mukjizat Nabi Muhammad yang terbesar ialah Al-Quran. Apa itu mukjizat? Mukjizat adalah kejadian luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi dan Rasul. Ia bertujuan untuk menguatkan dan membuktikan kenabian dan kerasulan mereka. Okey, baiklah, mari kita buat latihan muka surat 15. Nombor 12. 2 3 13 11 5 11 6. Selesaikan kod rahsia tentang kitab Al-Quran dan lengkapkan pernyataan di bawah. Jadi nombor-nombor yang disebut tu adalah nombor kod rahsia. Nombor 12, kod rahsianya adalah Nun. Jadi kita selesaikan. Antum boleh pause dulu video ini. Baiklah, mari kita semak jawapan bersama-sama. Yang pertama, Nun Baya Mimha Mimdal adalah Nabi Muhammad. Nombor 2, Jim Baro Alif Hamzah Yalam merujuk kepada Jibril. Dan yang ketiga, Mim Ain Jim Zata merujuk pada perkataan mukjizat. Masih lagi dalam buku latihan muka surat 15 antum, di bahagian bawah ada 3 soalan berkait dengan soalan jawapan yang antum cari tadi. Yang pertama, Allah menurunkan Al-Quran kepada antum, jumpa jawapan Nabi Muhammad. Jadi jawapan dia Nabi Muhammad. Allah menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad.
Nombor 2, Al-Quran diturunkan melalui malaikat Jibril. Dan yang ketiga, Al-Quran merupakan apa Nabi Muhammad yang terbesar? Al-Quran merupakan mukjizat Nabi Muhammad yang terbesar. Buku aktiviti muka surat 16. Sambungkan suku kata berikut agar menjadi perkataan. Kemudian rumikan perkataan tersebut di tempat yang disediakan. Okey, perkataan pertama yang dibagi adalah perkataan Quran. Macam mana bila perkataan Quran disambungkan? Ejaan disambungkan. Nombor 2, kitab. Yang ketiga, perkataan mukjizat. Yang keempat, akhirat. Dan yang kelima, Jibril. Tulis semula perkataan ini dalam rumi di badan sotong-sotong bahagian bawah tu. Muka surat 17. Warnakan jawapan yang betul. Baiklah, sediakan warna. Soalan pertama, ada 3 awan. Syariat, tujuan atau sumber. Okey, setiap kitab adalah berbeza. Syariat atau tujuan atau sumber setiap kitab adalah berbeza. Yang mana satu jawapan dia? Syariat setiap kitab adalah berbeza. Soalan kedua, Zabur ke Injil ke? Zabur ke Al-Quran ke Injil adalah mukjizat terbesar? Tadi disebutkan Al-Quran sebagai mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Yang ketiga, Al-Quran adalah wahyu daripada Allah atau Nabi atau manusia? Al-Quran adalah wahyu dari Allah. Soalan keempat, mukjizat ialah kejadian luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada para nabi dan jin atau malaikat atau rasul. Mukjizat ialah kejadian luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada para nabi dan rasul. Yang kelima, Zabur atau Al-Quran atau Taurat ialah kitab yang terpelihara daripada pengurangan, penambahan dan penyelewengan. Semestinya Al-Quran. Dan yang keenam, Al-Quran terpelihara hingga Nabi meninggal atau Al-Quran tu koyak ataupun kiamat. Kiamat, Al-Quran terpelihara hingga kiamat. Okey, nombor 7, kitab Al-Quran ialah mukjizat Nabi. Nabi apa? Nabi Musa, Nabi Isa atau Nabi Muhammad? Kitab Al-Quran adalah kitab terakhir yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Okay, tahniah jika anda betul semua. Baiklah, pada muka surat 18 dan 19 sebagai kerja rumah antum. Sekian saja video pada kali ini. Assalamualaikum. Terima kasih.